Korang pernah main chess tak? Apa berlaku kalau korang tak kaji strategi dan gerak-geri pihak lawan? Ha, mesti sekali dua kan? Dah boleh kena checkmate guys. So, apa kena mengena main chess dengan trading? Sebenarnya, saya tengok ramai juga yang kata Okta ni penipu lah, scam lah, bawa lari duit orang. Betul ke? Hai guys, saya by the way, saya Jero Azrul. Dalam video kali ni saya nak kongsikan pasal Okta ni apa sebenarnya dan kenapa korang kena pilih Okta sebagai tempat untuk korang nak mula trading. Dan saya tak bias mana-mana, ini berdasarkan research dan juga experience saya sendiri. First of all, Okta ni guys, sebenarnya sudah 2011 lagi dan dah 13 tahun beroperasi di serata dunia. Bukan jago-jago kampung je. Dan bukan itu saja, Okta ni sebenarnya dah dikawal ketat. Maksud kawal ketat tu pelbagai bidang kuasa lah yang memang besar dalam financial industry. Alah, korang tak percaya akulah. Korang boleh check je dekat Google sebenarnya maklumat ni. Korang check sendiri guys. Okay? So, senang kata Okta ni ialah global regulated broker. Apa yang ditunjukkan? Ditunjukkan Okta ni beroperasi dengan betul, transparent dan selamat. By the way guys, Okta ni kan sebenarnya kalau tengok dah banyak menang anugerah tahap antarabangsa. Antaranya ialah Best Forex Education Broker 2023, Best Forex Broker 2023, Most Reliable Broker Asia 2023 dan kalau saya nak listkan macam-macam lah lagi. Senang cerita korang boleh tengoklah dekat website diorang ni mengenai award-award yang diorang perolehi. Dan ni bukan senang nak dapat award ni tau. Bukan sehari dua punya kerja, makan tahun. Reputation boleh musnah bila masa kalau buat benda tak betul. Dan saya nak tanya you satu soalan. Simple question yang saya nak bagi pada korang yang baru nak mencuba atau mengenali trading ni. Logik tak sebenarnya untuk sebuah company dia menang pelbagai award seluruh dunia dan kalau company tu company scam atau penipu? Tak pasal-pasal dia kena lagi teruk guys, betul tak? So dari segi teknikal pula memang Okta, oh bagi saya ni telus lah. Okay, kalau benda-benda teknikal ni korang boleh tengok dekat website diorang sebenarnya. So baik dari segi spread, spread dia antara yang rendah dan juga stabil. Ini most important, tak ada mengarut tiba-tiba besar dan sebagainya. Tiada komisen yang dikenakan pada setiap transaksi. Deposit dan withdrawal pun laju. Kita bagi trader nak withdrawal lajulah. Withdraw, masuk bilik air, keluar dah dapat. Itu yang kita nak. So basically Okta ni merupakan trading tools pada saya terbaik untuk you start pada tahun 2024 khususnya. Tapi alah kan coach, saya dah tahu memang okey. Tapi masalahnya Okta kan dulu Okta FX. Kan bukan FX tu forex ke dan bukan forex tu haram ke? Loh, siapa pula yang suruh korang trade forex sebenarnya? Logik sikit. Banyak lagi instrumen lain yang Okta tawarkan. Contohnya apa? Gold, kripto, saham, kan macam-macam lagi ada. Kalau buka Antifi pula, lagi belambaklah instrumen yang ialah selain forex-forex tu macam-macam lagi, kripto dan sebagainya. Pilih je mana yang nak. Jadi sebenarnya guys, kita bukan trade forex sebenarnya. Ini saya kena faham. Kita trade ni CFD, iaitu contract for difference. Nah, kalau nak hentam CFD pun haram, maka bagaimana pula dengan FCBO? Dah sah-sah CFD guys. Dan macam saya cakap tadi, tak perlu percaya apa benda pun saya cakap, kau Google sendiri yang FCPO ni CFD atau tidak. Dan untuk trading ni, dia ada pelbagai platform untuk mula sebenarnya. Ada yang kena deposit besar, baru boleh mula. Ada yang bila dah besar deposit tu, dan withdraw tu pula kena pula pelbagai cas-cas yang hidden, cas-cas perkhidmatan ataupun komisen tertentu. Dan Okta ni sebaliknya guys, dia memang tak ada sebarang cas dikenakan. Katalah korang profit 100 USD daripada trading, korang withdraw pun 100 USD lah yang akan memasuki akaun bank anda yang anda nyatakan. Sebab itulah saya amat recommend untuk korang mula trading dengan gunakan Okta, terutamanya sekali. Cubalah sekali at least pada tahun 2024 ni. Dan kena clear juga, makin maju teknologi, makin banyak cabang ideologi manusia untuk tipu daya muslihat. Nak kenakan korang lah. Sebab itu pentingnya dalam satu sudut ialah ada mentor yang boleh bimbing korang sebenarnya satu persatu dalam setiap apa tindakan yang korang buat. So tak adalah buta-buta kena scam, buta-buta je kena, iyalah orang offer tu offer ni terkena. Dia macam saya cakap tadi lah awal-awal tadi kan, macam main chess. Kalau tak berguru macam mana nak cepat pandai, macam mana nak kalahkan musuh kan? Okeylah guys, basically saya dah habis. So kesimpulan ialah Okta ni memang merupakan satu trading tools yang saya recommend untuk korang yang nak mulakan trading. Dan kalau korang dapat sesuatu pada sharing tadi, please klik button like dan subscribe channel ni. Pastikan turn on juga notification button tu supaya korang tak terlepas video saya. Dan jumpa lagi, salam hormat. Saya Jero Azrul, Saya doakan you kaya berjaya dari segi kewangan, masa kesihatan, hubungan dan fikiran baik, konsisten dan profitable trading. Jumpa dalam video seterusnya.